Dato Dr. Arman Azhar Abu Hanifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Yang dipertua Dewan Negara, ahli-ahli Dewan Negara yang saya hormati, terima kasih. Sekali lagi saya diberikan peluang untuk berbahas mengenai rang undang-undang cukai jualan pindaan 2024. Dato ini Pertua, pindaan ke atas akta 806 ini adalah selaras dengan pindaan akta-akta lain berkaitan usaha membangunkan Pulau Satu sebagai destinasi Pulau Bebas Cukai. Pindahan ini saya tidak akan melibatkan sebarang implikasi kewangan namun setelah dimaklumkan oleh kementerian tadi namun bolehkah pihak kementerian berkongsi berapakah unjuran kutipan cukai lain selain yang dikecualikan di Pulau Satu apabila pindahan ini diimplementasikan kelak di masa hadapan. Sejauh manakah pindahan ini akan mendapatkan hasil pendapatan garis optimum kepada kerajaan. Kita faham akan risiko pembangunan sebuah kawasan dan harapan kepada pelaburan dibuat sudah tentu untuk kejayaan dan pulangan yang lumayan. Baik kepada syarikat yang akan berada di Pulau Bebas Cukai maupun kepada kerajaan negeri. Saya tertarik untuk bertanya perkara ini yang kita sedia maklum. Seperti di pulau-pulau bebas cukai yang lain, pulau-pulau ini menawarkan tarikan tersendiri kepada pelawat dan penduduk setempat. Contohnya, Langkawi dan Labuan, tarikan utama kedua-dua pulau ini adalah pengalaman percutian. Membeli belah seperti coklat, minyak wangi, pinggan mangkuk, sudah tentu harga kereta kenderaan juga lebih murah kepada punduk tempatan. Pangkor dan Tioman pula menawarkan pengalaman cuti pulau yang cantik, pelbagai hasil laut dan aktiviti rekasi laut. Tarikan-tarikan ini akan membawa kepada penjanaan pendapatan kepada pulau-pulau tersebut. Adakah pihak kerajaan mengenakan cukai jualan di Pulau Satu mengikut nilai sedia ada dalam perintah cukai jualan kecuali senarai barangan bebas cukai yang disebut sebelum ini? Datuk Ani Petua, adakah pihak kerajaan merancang mengenakan satu nilai cukai jualan khas yang jauh lebih rendah ke atas barangan-barangan di atas Pulau Satu sebagai sebahagian tawaran menarik pelancong dan pelawat ke Pulau Satu? Datuk Ani Petua, melihat kepada kenaikan-kenaikan barangan di pasaran dan lonjakan kos sari hidup. Pembangunan Pulau Satu sebagai sebuah destinasi pulau bebas cukai diharapkan dapat memberi ruang kelegaan kepada pemain industri-industri dan operator jualan untuk menafaatkan peluang yang ada untuk menjana pendapatan. Pembukaan estet perumahan, kegiatan ekonomi di Pulau Satu mampu memberi ruang kepada warga sekitar merebut peluang ekonomi ...yang terbentang di hadapan mereka... ...terutama kepada perusahaan-perusahaan kecil dan sederhana. Datuk Encik Petua... ...saya harap... ...apa yang dirancang oleh pihak kerajaan ini... ...dapat menjadi kenyataan. Kerana hari ini kita lihat... ...dalam situasi ekonomi kita... ...yang kian mencabar ini... ...saya harap Pulau Bebas Cukai ini... ...juga akan melimpahkan manfaat... ...kepada warga negeri Johor. Datuk Encik Petua... Oleh itu saya pun macam saya nyatakan tak nak cakap panjang sebab kakak saya daripada tadi tengok nak balik awal termasuk saya Dominic pun kalau boleh dia nak balik awal sebab dia kalau dia tak sokong pun tak menang. Jadi kita bahas hari ini untuk pastikan rang undang-undang ini dapat kita laksanakan dengan baik dan saya yakin kerajaan akan begitu prihatin terhadap pulau bebas cukai di pulau satu ini dan saya yakin pulau pulau satu ini akan menjadi tarikan utama kepada negara kita sekiranya dijadikan implementasi pada masa hadapan. Oleh itu, sekian saja perbahasan saya. Saya harap pindaan Akta 806 ini mampu memberikan kebaikan kepada kerajaan dan semua yang terlibat terutama kepada negeri Johor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Saya menyokong. Terima kasih yang berhormat Senator Dato' Dr. Arman Azhar Abu Hanifah.